Tuan Yang di-Pertua, bagaimana gender budget responsive budget analysis help women boleh membantu wanita dengan izin? It makes women's work economically visible. Kerana sekarang ada wanita bekerja di rumah tapi itu dia tidak diberi nilai ekonomi. Dia kata dia itu bukan kerja. Ramai wanita sendiri suri rumah tangga apabila ditanya apa kerja, tak ada kerja. Tapi kalau upah seorang pembantu rumah pun sekarang sekurang-kurangnya RM600. Tapi wanita yang suri rumah tangga suri rumah yang bekerja di rumah kata mereka tak kerja kerana mereka tidak diberi gaji. Jadi saya rasa kalau kita ada gender responsive budget, kita akan memberi nilai kepada kerja suri rumah tangga dan mereka akan berasa bahawa mereka juga sumbang kepada negara. Itu gender responsive budget shows how revenue collection and changes in tax structure can impact on women differently from men, especially in the case of single mothers and women in the unrecognized sectors. It creates more transparency and accountability by detailing how money allocated for women is actually spent. Pada waktu sekarang kita tak lihat di dalam budget sekarang. Di Malaysia kita memang ada pilot project atas gender budgeting. Dan dia dikatakan juga dengan izin, the primary goal of gender budgeting for Malaysia, ini for Malaysia, is to achieve equality between men and women through gender mainstreaming. Is consistent with the human rights principle of equality and non-discriminations, di mana kita pun sudah tanda tangani dah itu SIDOS. Ini adalah laporan mengenai gender budgeting di Malaysia by UNDP dan juga Kementerian Pembangunan Wanita dan Keluarga. Dengan izin, walaupun kita sudah mencapai, selalunya yang digunakan oleh banyak pemimpin mengatakan bahawa sekarang sudah menjadi equal, adalah sudah sama. Tengok di dalam universiti, lebih ramai lagi wanita yang memasuki universiti. Tapi dengan laporan ini mengatakan dengan izin, however, despite their high education and health status, the labour force participation rate of Malaysian women has remained remarkably stable at 47% throughout much of the last 3.5 decades. Last 35 years adalah tidak menambah. The tendency for a sizable portion of women to stop working after having their first child has been a continuing feature of Malaysia labour market. This is in sharp contrast to that of many other countries where women either do not leave the labour force during childbearing or re-enter once their childbearing has been completed. It is instructive to note that if Malaysian women were to participate in the labour force at the same rate as in Singapore, 63%, and Thailand, 71%, there will be respectively 1 million and 1.6 million more women available for work. Dan laporan ini juga mengatakan, dengan izin, it is hoped that the gender budget initiative, through addressing gender bias or gaps in budget allocation, will go somewhere towards achieving greater female labour force participation in Malaysia and help lessen the country's reliance on foreign workers. This is particularly crucial as Malaysia pushes ahead to realize its goal of being a fully developed, resilient and competitive economy by 2020. Jadi ini menunjukkan bahawa kita tak ada alasan untuk tidak memakai gender analysis secepat mungkin. Dan dengan ini saya ingin menyuruh supaya kita mengadakan satu task force ataupun satu unit yang khas untuk melaksanakan, mengkaji dan melaksanakan gender budgeting ini. Dan
gender budgeting ya dia lihat dia mungkin kompleks juga dan ia merupakan satu fenomenon yang baru. Wanita mencampuri politik dan ingin ada suara di dalam membuat keputusan. Ini memang satu fenomena yang baru. Tak ada tempat lain yang kita nak lihat macam mana mereka buat. Tapi ada juga negara seperti Australia, Filipina, Zimbabwe, Uganda, mereka sudah guna pakai gender budgeting ini. Dan France, kita boleh melihat bagaimana mereka melaksanakan polisi ini. Tapi saya rasa wanita menjadi pemimpin di dalam negara adalah satu perkara yang baru. Dan we are creating our own history. Dan saya harap, oleh kerana itu saya harap kawan-kawan di sini atau yang berhormat, lelaki ke atau wanita, kita dapat bekerjasama mengadakan satu jawatan kuasa ataupun satu caucus tumpu untuk ini saja, fokus ini saja, iaitu untuk gender budgeting, kerana dia akan mendatangkan menghasil kesan yang baik untuk semua, bukan untuk wanita saja, dan dia dapat mempercepatkan mencapai tujuan kesaksamaan. Tapi yang saya rasa dulu kita pun ada katakan bahawa syarat yang pertama untuk gender analysis ialah mesti ada dalam kumpulkan data mengikut gender. Jadi saya ingin tanya sama ada kita semua kementerian sudah buat begitu atau belum? Satu minit lagi, Mak. Ya. Saya nak tunjukkan kepada buktiuran 0200 kumpulan wang tabung pinjaman pelajaran 03,000 kumpulan wang tabung beasiswa sukan, 04,000 kumpulan amanan pension. Sama ada ini sudah juga ada data-data mengikut gender. Kita nak tengok berapakah wanita dan berapakah lelaki yang dapat beasiswa sukan. Dan juga kumpulan wang amanah pelajar miskin. Berapakah pelajar yang miskin telah mendapat berfaedah daripada kumpulan wang amanah ini? Lebih wanita ke ataupun lebih lelaki? Mereka dari mana? Dari luar bandar ataupun dari bandar? Adakah mereka berturunan India ataupun Melayu atau Kadazan? Kerana ini semua adalah penting untuk kita membuat perancangan di masa depan. Ya, dan juga 100, 1400 dan 1600. Ini adalah sama. Sekian, terima kasih. Terima kasih.